my result and all the best for your future. Alhamdulillah, saya telah mendapat keputusan yang sangat cemerlang iaitu 9A. Saya murid daripada SMK Jalan 3. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada keluarga saya, guru-guru dan semua kawan-kawan saya yang telah membantu saya untuk mendapat keputusan yang cemerlang ini. Saya percaya anda juga boleh mendapat keputusan yang cemerlang begini juga jika anda berusaha dengan sungguh-sungguh. Sekiranya anda gagal pada sekarang, itu bukan yang terakhir. Anda boleh berusaha lagi untuk mendapatkan keputusan yang cemerlang pada kecabaran yang seterusnya. Kalau anda berusaha semua-semua, anda juga boleh menyertai GMI iaitu German Malaysian Institute dan menyambungkan pelajaran anda ke Germany. Itu sahaja daripada saya, Aus Wiedersehen. Terima kasih ibu-ibu telah mengajar kita orang dan dan kalau sesiapa ada berminat yang untuk sambung sendiri boleh sambung ke Jerman.